Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu saya lagi Syahril di Y Street Channel bagi memberi penjelasan mengenai barangan elektrik di rumah. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada sesiapa yang telah subscribe di channel saya. Alright, so kali ini saya nak bercerita mengenai Android TV ataupun Smart TV. So, apakah definisi Smart TV? So, Smart TV ni dia lebih kurang macam smartphone. So, dia ada internet, kita boleh layar internet, kita boleh download apps, dia ada app store dan macam-macam apps lah kita boleh download. Kita boleh main game, kita boleh dengar lagu dekat Spotify punya apps, kita boleh download YouTube, okay, boleh tengok video dekat YouTube. So, begitulah juga dengan Smart TV. So, Smart TV ni juga kita boleh layari internet, kita boleh download apps, dia ada app store, kita boleh main game, kita boleh dengar Spotify ataupun kita boleh tengok YouTube juga. Dan kalau kita tengok Smart TV, ada juga pelbagai features-features yang lain. Contoh macam dia boleh screen mirroring, dia boleh AirPlay, okay, dia boleh Chromecast. So, banyak jugalah yang kita boleh tengok yang ada pada Smart TV. So, apakah perbezaan Smart TV dengan Android TV? So, perbezaannya ialah tiada. So, tak ada perbezaan antara Smart TV ataupun Android TV. So, kenapa saya cakap tak ada perbezaan antara Smart TV ataupun Android TV? Sebagai contoh, saya ambil smartphone lah. iPhone dia ada iOS, Samsung dia ada Android. So, kalau kita tengok, dua-dua ni adalah kategori smartphone juga. Okay, tapi apakah perbezaannya? So, perbezaannya hanyalah daripada operating system sahaja. So, samalah juga dengan TV. Smart TV ataupun Android TV, dua-dua sama. Perbezaannya adalah dari segi operating system yang berbeza. Jadi, jenama-jenama terkenal yang menggunakan operating system Android dekat diorang punya Smart TV adalah seperti Sony, Toshiba, Haier, Philips, Panasonic dan juga Sharp. Manakala Samsung dan LG menggunakan operating system yang diorang create sendiri untuk diorang punya Smart TV. So, untuk Samsung, dia menggunakan Tizen operating system, manakala LG pula menggunakan webOS untuk diorang punya operating system. Kebanyakan orang menganggap perbezaan Smart TV dengan Android TV ialah Smart TV tak boleh download apps. Dia hanya boleh gunakan apps yang sudah built-in dekat dalam TV saja. So, maksudnya dia tak ada Play Store. So, compare dengan Android TV, maksudnya dia ada Play Store, dia boleh download apps. Sebenarnya benda tu tak betul, okey. So, kalau anda ada dengar orang bagi tahu yang Smart TV dengan Android TV ni, Smart TV dia tak boleh download apps, sebenarnya itu adalah marketing strategi untuk sesebuah brand untuk lakukan dia orang punya Android TV. So, saya ambil contoh satu brand iaitu Sharp. Sharp dia ada dua jenis TV yang boleh connect dengan internet. Satu ialah Android TV, satu lagi ialah Easy Smart. So, apakah perbezaan Easy Smart dengan Android TV? So, Android TV tu macam saya cakap tadi, dia boleh download apps, dia ada App Store. Manakala Easy Smart pula, dia tak ada App Store, so dia tak boleh download apps. So, anda hanya boleh gunakan apps yang ada di dalam TV sahaja. And then contoh macam Sony juga. Macam tahun lepas punya model 2019, dia ada dua jenis. Satu internet TV, satu lagi Android TV. Macam contoh model X7000, itu adalah internet TV. Okay, so macam model 8000 ataupun 8500, dia adalah Android TV. So, sama juga Android TV, dia boleh download apps, dia ada App Store. Manakala internet TV tu, dia hanya apps yang di built-in dekat dalam TV sahaja. Tapi start pada tahun 2020, Sony dia dah tak keluarkan internet TV lagi. Semua dia punya Smart TV menggunakan Android operating system dekat diorang punya Smart TV. Jadi, kalau kita sebut balik definisi Smart TV, iaitu dia ada App Store, kita boleh download apps. So, kalau macam contoh brand Sharp ni yang mengeluarkan Easy Smart, yang ia tak ada App Store dekat dalam dia punya TV, bolehkah dia kita panggil sebagai Smart TV? So, itu sajalah penjelasan saya mengenai Smart TV ataupun Android TV. Harap-harap info yang saya bagi ni boleh membantu anda untuk membeli Smart TV yang sesuai untuk anda. Sekian, terima kasih.